Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Alhamdulillah dengan taufik hidayah inayah dan permisi izin Allah Subhanahu wa taala bismillah kita teruskan dakwah kita dengan merekod recording-recording uh, video yang kita ada lebih pada seribu video. Uh, ini video yang baru kita akan buat tentang ruqyah IIH sebab banyak kaedah-kaedah rukyat disalahgunakan dengan kaedah-kaedah yang syirik, kaedah-kaedah yang uh, uh, merosakkan akidah. Eh. Jadi kita nak perbetulkan. ada IIH itu ialah Islamic Integrative Healing. Eh, yang saya akan ada satu model baru yang saya akan introduce. Kita ada Islamic Psychology, 500 video dan sebagainya. Jadi kalau anda minat untuk belajar, kita ada modul motivasi, coaching, mentoring, counselling, Islam Heart of Love dan Certified Life Coach ya nah, jadi kita bagi ini semua percuma di bawah yayasan pendidikan khalifah dan khalifah uh, apa itu positive islamic psychology center apa yang penting ialah kaedah kaedah dakwah dan kaedah rawatan yang kita nak perbetulkan adalah cara mana kita boleh mengubah diri kita keluarga kita dan ummah Islam dan masyarakat sejagat supaya Islam menjadi pelopor kepada satu transformasi positif menggerakkan kebaikan untuk semua makhluk Allah di dunia ini eh di masa yang akan datang. Jadi apa yang penting dari segi metafisik Islam kita faham bahawa dunia fizikal ini bukan dunia semuanya. Dunia fizikal atau gross world ini adalah satu bahagian kecil daripada realiti kita. Realiti kita itu merangkumi empat atau lima level mungkin lebih. Kita tak tahu the realms of existence atau tahap-tahap uh, hierarki-hierarki kewujudan kita. Eh, jadi sekarang kita ada scientific basis dari segi quantum world dan subtle world dari segi alam-alam yang spiritual. Ini sudah mula di, dikenali oleh banyak ah, saintis-saintis di ah, Barat. Mereka mereka mengambil idea dari segi panpsychism bahawa semuanya itu conscious. Ada universal mind atau universal consciousness. Universal mind itu seperti eh, satu sifat Allah. Ada will, ada intelligence. Eh, sebab sifat-sifat Allah kudrat, iradat, eh? Ah, wujud, kidam, baka. Ini semua adalah sifat-sifat yang, yang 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 dimiliki. Jadi dari segi aspek Islam memang dari segi metafizik Islam kita faham bahawa manusia ni terbentuk daripada bahan material tetapi kita juga ada bahan-bahan realiti-realiti yang meningkat mengikut keadaan kita. So kita ada dari segi jasad kita tetapi dalam diri kita juga ada aspek, -aspek subtle ataupun aspek, -aspek rohaniah atau uh, minda ataupun hati heart eh so kita ada rim ataupun alam-alam uh, yang meningkat sehingga alam yang terakhir itu alam zat Allah yang kita tidak boleh penetrate jadi alam zat Allah ini kita tidak boleh bincang sebab Rasulullah mengatakan jangan jangan bincang tentang zat Allah zat Allah itu sesuatu yang melebihi semua pemikiran kita tak boleh Sedangkan apa dari segi sifat Allah Alam sifat Allah, lahut ini pun Kita tidak boleh terangkan Bagaimana kita nak terangkan secara detail Kekuasaan Allah Oh kita nampak kosmos ini begitu besar Kita nampak ini semua Tetapi itu hanya satu titik daripada Satu atom daripada Kekuasaan Allah SWT Jadi kita boleh hanya melihat ini daripada perspektif Seperti Allah mengatakan dalam Al-Quran Di mana kita sebagai manusia ini Inna fi khalki samawati wal waqtila fi laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Jadi kita kena fikir dari segi kejadian langit dan bumi, dari segi kejadian malam dan siang. Ini sebagai ayat ataupun kebenaran-kebenaran ha, dari segi kita memahami keagungan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu dari segi aspek ha, kita merangkumi ini semua. Jadi dari segi aspek kehidupan manusia kita manusia bukan hanya jasad hidup dalam dunia terestrial atau dunia fisikal. kita juga ada intermediate kita punya akal kita ada mind sebab sekarang saintis mengatakan ada universal mind universal mind di sini so kita ada akal ha? subset dari segi universal mind eh, kita ada heart hati so subset daripada sifat-sifat Allah yang Allah sudah bagi kita sedikit mana umpamanya kita Allah mengatakan di Al-Quran, Huwal Ghafurul Wadud. Dia dia yang sangat pengampun dan sangat menyayangi. Wadud, full of loving kindness. Jadi kita ada perasaan kasih sayang tetapi sedikit. Realitinya Allah yang mempunyai sifat-sifat yang absolute, kita hanya sifat-sifat yang relatif. So, semua daripada diri kita ini merangkumi aspek-aspek kita yang hidup di dunia ini, dari segi Al-Ghazali Al -Ghazali model, Imam Ghazali, dia mengatakan kita ada roh, kita ada kalb, kita ada akal dan kita ada jasad. So nafs kita ini, di tengah-tengah ini bergantung kepada positif atau negatif. Kalau nafs dibentuk dengan baik dari segi roh yang hakikiah, hati yang uh, tulus dan ikhlas dengan iman dan akal yang digunakan secara baik, kita akan naik. Tetapi kalau kita dipengaruhi nafsul amarah, kita akan nafs kita akan turun menjadi haiwaniah dan syahwaniah. Jadi inilah realiti dari segi pandangan metafizik Islam eh sebab itu dari kalau kita katakan integratif Islamic healing ataupun Islamic integrative healing ini mesti berasaskan kepada kekuatan roh, kekuatan kalb, kekuatan akal barulah kekuatan jasad. Tetapi dalam dunia moden ini semua rawatan berasaskan kepada pil, Ah, chemical dan sebagainya untuk memperbetulkan penyakit, sedangkan Islam adalah preventif. Sebelum ada penyakit kita jangan ah, ah, mendapat penyakit. Dan caranya ialah kita memperbetulkan roh akal kita. Jadi aspek ini sudah mula dikenali di seluruh dunia. Eh. Maknanya ke, ke, ketepatan dan keunggulan. Metafizik Islam ini sudah diperbentukkan daripada sains-sains moden. Umpamanya kita ada placebo effect. Placebo effect ini kalau kita bagi satu pil, sugar pill atau gula atau buat bentuk pil dan kata kepada seorang itu, ini baik untuk sendi anda, 30% akan baik. Eh, jadi semua obatan-obatan berasaskan kimia dia punya efficacy hanya 30%. So, mereka menggunakan placebo effect tapi dia jual dengan beribu-ribu ringgit. Eh, umpamanya bagi satu pil, ini bagus untuk kanser. Sedangkan pil tu kimia aja, tak tahu apa benda kan. Eh. Jadi 30% akan okey, yang lain tak okey lah. Yang lain meninggal tu nasib ah. Nah, ini dah batu dah bagus 30% tapi ini placebo effect. Apa saja. So dia mula daripada diri dalaman kita eh. Kita ada auto suggestion effect. In a speech, auto suggestion ini banyak orang-orang hipnotik dia gunakan hipnosis untuk mengubah auto suggestion. Jadi seorang itu kalau auto suggestion tu dia ...dikatakan dia ni... Uh, ...boleh angkat barang berat. Dia auto-suggest, hypnotize dia, dia boleh angkat barang berat. Ya? Dia boleh jadi umpamanya... Uh, ...seperti monyet. Di-hypnotize, dia jadi seperti monyet. Atau dia... Uh, ...buat benda yang pelik lah. Ini semua menggunakan... ...hypnosis. Ya? Jadi ini semua sudah... ...kita tahu bahawa ini efek auto-suggestion... ...atau inner speech. Dan dalam psikologi, kita ada Pygmalion Effect. Pygmalion Effect ini adalah... ...kalau kita bentuk atau... Kita disogokkan di, di, dengan idea-idea yang rendah umpamanya daripada kecil ibu bapa kita panggil kita bodoh jahat syaitan akhirnya kita akan jadi bodoh jahat dan syaitan sebab apa peak million effect tu sudah kekal dalam inner speech kita dia menjadi sebagai uh, aspek kejadian kita jadi sebab itu mak bapa kena jaga pasal peak million effect ini sangat sangat efektif. So kalau kita katakan anak kita dia baik InsyaAllah dia beriman, bertakwa, dia intelligent Bukan nak puji tetapi benda-benda yang positif dia akan jadi positif Kita tan tanamkan dia dengan benda-benda yang negatif Dia akan jadi negatif So ini pengenian efek dalam psikologi ribuan kajian Lepas tu ada quantum field effect ini di mana Jisim yang berbeza di, di, digabungkan kemudian dipecahkan Jisim ini akan beroperasi secara serata Walaupun diletak di satu di hujung nun di jauh universe satu di sini mereka akan berkomunikasi secara beyond space beyond time daripada quantum field effect. Ini sudah sudah ada. Jadi ini sudah masuk ke alam subtle ataupun alam boleh dikatakan alam minda atau mind universal mind. Dan daripada perspektif Islam kita dah terangkan bahawa kita ada alam-alam. Realiti dari segi nasut, malakut, jabarut, lahut dan hahut ini semua adalah realiti metafizik yang mendapat ya, daripada Rasulullah itu wahyu kepada bagi sahabat-sahabat itu ilham kepada para uh, ahli-ahli tasawuf kita itu ilham kefahaman mereka tentang realiti ini. Jadi bila kita faham aspek realiti kehidupan kita, aspek kewujudan fizikal ini hanya sedikit saja. Aspek yang mempengaruhi masa depan kita adalah aspek rohaniah, aspek kalb, aspek akal iaitu spiritual, emotional dan mental. Dan kalau kita boleh berbentukkan ketiga rim ini menjadi satu satu kaedah untuk memberi kita kekuatan. InsyaAllah kita akan jadi kuat untuk menyembuhkan kita. Kita akan jadi kuat. Jadi itulah ruqyahnya. Tetapi dia lebih kepada membentuk diri dalaman kita. Bukan orang luar baca-baca jampi dan sebagainya untuk perputukan kita. Itu auto-suggestion. Lebih kepada auto-suggestion ataupun bigelian effect eh. Jadi ini semua kita perlu faham dari segi kajian-kajian saintifik dan insya-Allah dalam video yang akan datang saya akan memberi banyak lagi detail-detail tentang ilmu yang saya akan sampaikan iaitu Islamic Integrative Healing atau rawatan Islam integratif supaya kita ada asas-asas pegangan akidah dan asas-asas kefahaman saintifik dan mengolahnya supaya kita menjadi manusia-manusia yang berguna yang dirahmati dan diberi keimanan keislaman dan ketakwaan dan menjadi manusia manusia seperti khalifah Allah di muka bumi ini sentiasa menjadikan diri kita baik membantu orang lain jadi baik dan jadikan dunia ini baik insya-Allah